Persatuan Bola Keranjang Malaysia Mamba menyasarkan untuk mara sehingga ke pentas akhir pada Sukan Si Hanoi Mei ini. Presidennya Datuk Lee Tian Hock berkata pasukan kebangsaan akan menyertai beberapa siri kejohanan sebagai persiapan sebelum ke Vietnam. Kita punya target ialah masuk, kalau boleh masuk final, masuk final. Dan kita pun telah adakan target di Filipina ini, kali ini league Fila Basket League lah. Ini ada 14 tim, so 14 pasukan akan bermain di league ini. Kita punya target ialah masuk semi final. So ini kita target untuk menyediakan pasukan bola keranjang lelaki untuk SEA Games yang akan datang ini. Beliau ditemui media di Ibu Negara. Dalam pada itu, pasukan itu juga akan berlepas ke Doha bagi sesi kelayakan kejohanan dunia 3-on-3 yang berlangsung pada 25 hingga 26 Mac ini.